Enzo Maresca datang ke Stamford Bridge dengan satu visi yang sangat besar. Membawa Chelsea menjorai dua trofi penting. Tapi kenapa jurulatih yang jelas idenya ini pergi terlalu awal? Dalam episod kali ini, aku akan bongkarkan legasi sebenar beliau di Chelsea, statistik, trofi dan juga blueprint yang ditinggalkan oleh Enzo Maresca. Ini adalah episod tribute khas dari The Blue Podcast Malaysia. Assalamualaikum dan selamat datang ke The Blue Podcast Malaysia. Hari ini kita nak buat satu episod tribute khas. Bukan episod yang terlalu kan terlalu emosi. Bukan juga episod untuk menyalahkan sesiapa lah. Ini adalah episod refleksi tentang seseorang ataupun tentang seorang jurulatih yang datang ke Chelsea dengan idea yang besar membawa dua trofi utama tetapi akhirnya berpisah lebih awal daripada jangkaan kita semua. Enzo Maresca sah berpisah dengan Chelsea pada 1 Januari 2026. Selepas kira-kira dalam lebih kurang 18 bulan bersama dengan Chelsea lah pergiannya beliau berlaku ketika prestasi liga sedang menurun lah dengan hanya satu kemenangan daripada tujuh perlawanan uh, terakhir Premier League sebelum. Uh, Enzo Maresca sah untuk stepping down from his position lah sebagai head coach di Chelsea. Jadi episod ini bukan tentang satu minggu buruk. Um, ini tentang keseluruhan perjalanan Enzo Maresca semasa beliau di Chelsea, idea, pencapaian, statistik sebenar dan juga warisan yang ditinggalkan oleh Enzo Maresca sendiri. Episod ini bukan, mau uh, cakap apa, bukan nak terlalu emosi, tapi kita bercerita mengenai Apakah pencapaian Enzo Maresca bersama dengan Chelsea lah, dan bukan semua uh, jurulatih ataupun head coach meninggalkan satu legacy dalam dalam semasa mereka menjadi head coach di salah satu kelab lah. Ada yang tinggalkan legacy uh, dalam bentuk blueprint dan inilah kisah uh, blueprint Enzo Maresca sendiri. Siapakah sebenarnya Enzo Maresca dan kenapa Chelsea pilih dia uh, masa awal-awal pelantikan beliau? Enzo Maresca bukanlah satu nama random ataupun bukanlah nama yang asing lagi. Um, dia memang ada legacy uh, dan dia bukannya secara random timbul uh, di perbincangan antara board of directors uh, di dalam Chelsea lah. Sebelum ke Chelsea, uh, Enzo Maresca dikenali sebagai sebekas uh, pemain Serie A dan juga La Liga. Dia beraksi untuk pasukan Juventus dan juga Sevilla. Beberapa -be kali menang tak silap aku masa tu UEFA uh, Cup lah bersama dengan Sevilla. Kemudiannya dia selepas dia berhenti menjadi pemain selepas dia retired sebagai pemain profesional dia menceburkan diri dalam bidang kejurulatihan dan juga setelah beberapa role beliau akhirnya menjadi pembantu jurulatih kepada Pep Guardiola lah di Manchester City. Dan Enzo Maresca juga adalah jurulatih yang membawa Leicester City menjuari EFL Championship pada musim 2023 2024 untuk membawa kembali Leicester City itu ke Premier League. Dan selepas itu, Chelsea melantik Enzo Maresca pada Jun 2024. Bukan kerana karisma media, tapi kerana keserasian idea. Apa yang Chelsea cari masa itu adalah jurulatih yang selesa bekerja dengan skuad muda. Sebab Enzo Maresca sebelum ni dibawa skuad Premier League tu untuk Manchester City lah. Dia ada pegang, dia pernah handle uh, Romeo Lavia, dia pernah handle Cole Palmer dan juga Liam Delap lah sekadar beberapa nama lah dan um, jurulatih yang boleh men, apa, menerapkan sistem yang boleh distandardkan ke akademi hinggalah ke pasukan senior dan juga jurulatih ataupun head coach yang boleh membawa bola sepak positional maksudnya positional football yang ada struktur dan juga bukan sekadar kadar reaktif semata-mata dan Enzo Maresca datang sebagai arkitek projek lah selari dengan hala tuju pemilik pemilikan kelelek lah iaitu satu pertaruhan kepada proses dan bukan keputusan segera dan bergantung kepada pemain-pemain muda. Apakah identiti sebenar bola sepak Enzo Maresca di Chelsea? Okey. Semasa di bawah uh, di bawah Enzo Maresca, Chelsea mula menunjukkan satu identiti permainan yang lebih jelas dan juga konsisten lah. Yang pertama, uh, build up dan lebih berstruktur daripada belakang. Um, goalkeeper iaitu Robert Sanchez berfungsi sebagai pemain pertama dalam fasa serangan lah. Maksudnya bukan sekadar, uh, bukan sekadar beraksi sebagai goalkeeper tapi juga sebagai kita panggil dulu zaman-zaman Beckenbauer dulu dia panggil libero lah lebih kurang macam itulah. Dia akan menjadi pemain pertama yang menggerakkan serangan. Dan uh, centre back dia akan open wide, open sangat wide untuk membuka ruang lah, untuk membuka ruang sebab Robert Sanchez sudah berada di tengah tu kan. Dan kemudiannya full back uh, masuk ke dalam half space sebagai inverted full back lah kita tengok. Uh, Rhys James kita tengok, Malo Gusto dan juga Makokurella lah banyak melakukan uh, apa inverted run ke dalam sebagai uh, extra body uh, di bahagian midfield lah. Dan Chelsea tidak lagi bermain bola long ball ataupun route one uh, tanpa tujuan. Setiap uh, fasa pembinaan itu dia ada fungsi dan juga dia ada sasaran di sebenarnya. Apa yang perlu, apa yang dia nak. Pergerakan itu apa hasil dia. Dan yang nombor dua, dia lebih kontrol over chaos. Kita tengok masa zaman Pochettino tu dia memang sangat chaos lah. Chaos football aku panggil. Dan datangnya Mariska, Mariska dia tak, tidak obses dengan uh, pressing yang tinggi sepanjang masa. Dia bukan almost all the time you have to press. So pendekatan Enzo Maresca ni dia lebih kepada mengawal uh, tempo permainan dia akan mengurangkan uh, transisi terbuka dan juga dia akan cuba untuk memenangi uh, melalui penguasaan posisi dan juga struktur lah dia akan cut ada passing lane lah for the opponent. So itu adalah uh, OOP ataupun out of possession um, apa pendekatan beliau semasa OOP lah. Okay. Dan bagi aku ini bukan satu bola sepak yang pantas tapi bola sepak yang terancang, yang ada plan, yang ada struktur. Dan nombor tiga, pemain muda yang diserapkan dalam sistem. Lah. Pemain macam Cole Palmer, macam Malo Gusto, macam player-player yang lain. Lah. Macam Estevao kita nampak baru-baru ni. Dan juga <coughs> macam pemain-pemain yang aku rasa macam Jamie Gittens dan juga Ganacho. Ganacho. Dibagi peluang lah untuk berkembang dalam sistem yang lebih jelas lah, dan mereka bukan sekadar dilepaskan dalam padang uh, tanpa sebarang tujuan, tapi ada peranan di sebaliknya uh, kemasukan mereka ini ke dalam ke dalam padang semasa perlawanan sedang berlangsung lah. Jadi ini adalah bola sepak yang memerlukan masa, disiplin dan juga kefahaman lah, understanding dan juga chemistry lah antara pemain dan dekat sinilah tekanan mula muncul. Okey, sebelum tu kita nak bercerita juga mengenai pencapaian dan juga trofi bersama dengan Chelsea. Walaupun tempoh singkat lebih kurang dalam 18 bulan, Enzo Maresca berjaya membawa dua trofi utama yang sangat signifikan dalam sejarah klub. Yang pertama adalah UEFA Conference League 2025. Chelsea menjuarai uh, UECL ataupun Conference League dengan kemenangan 4-1 ke atas Real Betis di final. Dan kemenangan ini sekaligus menjadikan bahawa Chelsea adalah kelab pertama dalam sejarah dunia yang berjaya melengkapkan semua trofi Eropah, trofi utama Eropah. Mungkin orang akan cakap, kalau kelab kau bagus, kelab kau tak akan beraksi dalam UECL bro. Tapi it is what it is. Kita kena uh, cuba untuk memenangi setiap tournament ataupun pertandingan yang kita layak. Jadi pada musim 2025 itu Chelsea layak untuk UECL. Dan kita aim lah untuk menang Dan Alhamdulillah lah kita berjaya memenangi Piala tersebut Dan sebenarnya trofi ni bukan sekadar uh, Piala biasa sajalah bagi aku Dia adalah simbol kebangkitan pemangkin utama Kepada pem kebangkitan Chelsea uh, Di pentas Eropah Untuk meletakkan bahawa Chelsea ni masih relevan sebenarnya Walaupun hanya memenangi Piala ke tier ketiga lah Piala Eropah tier ketiga Dan kemudiannya trofi yang kedua adalah FIFA Club World Cup 2025. Okey. Chelsea menjadi juara FIFA Club World Cup 2025 selepas menewaskan uh, Paris Saint-Germain dalam uh, aksi di final dengan jaringan 3-0 lah. Satu keputusan yang bagi, bagi aku mengejutkan semua pihak dunia. Semua pihak, semua pemain, peminat bola sepak dalam dunia tak sangka bahawa Chelsea mampu untuk menumpaskan pasukan PSG yang all conquering maksudnya menewaskan Inter Milan dengan jaringan 5-0 dalam Champions League. Tapi Chelsea berjaya memenangi perlawanan akhir bertemu dengan PSG dengan jaringan 3-0 tanpa bolos. Dan Chelsea juga secara tak langsung uh, diiktiraf sebagai juara edisi pertama lah untuk dalam format baru lah dengan Uh, edisi yang diformatkan akan berlangsung hanya 4 tahun sekali sahaja. Jadi ini adalah pengiktirafan global lah bahawa Chelsea sebenarnya bukan saja layak untuk uh, diberikan apa penghormatan di peringkat Eropah tapi turut juga di layak dan masih relevan di peringkat dunia sebenarnya. Okey. Kita akan uh, bercerita sedikit mengenai statistik sebenar Enzo Maresca bersama dengan Chelsea lah. Kalau kita kita lihat daripada angka eh, bukan persepsi, kita tak ada kita buang emosi, kita tengok dengan segi angka. Okey, tempoh perlawanan dia daripada bulan Julai 2024 hingga bulan Januari lah satu hari bulan tu. Maksudnya 31 Disember lah setakat itu kan. Ada 92 perlawanan yang ditempuh, menang sebanyak 55 kali, seri sebanyak 16 kali, kalah sebanyak 21 kali. Percentage aa, winning percentage dengan 59.8% bagi aku cukup tinggilah untuk jurulatih di peringkat apa di zaman moden ini dengan menjaringkan gol sebanyak 191 dan juga bolos sebanyak 98 dan juga membawa pulang dua trofi yang aku cakap tadi satu ialah UECL dan satu lagi adalah FIFA CWC kan. Jadi ini bagi macam yang cakap tadi ini adalah antara win rate tertinggilah untuk jurulatih untuk jurulatih Chelsea pasca era Abramovich Maksudnya di bawah Clear Lake. tapi kita akan bercerita juga sedikit mengenai rekod Premier League dia. Pada musim 24, 2025, sebanyak 38 perlawanan, Enzo Maresca berjaya memenangi 20 perlawanan, seri 9, kalah 9, menjaringkan 64 gol dan bolos banyak 43 gol. Mata per perlawanan, maksudnya average point per match adalah 1.82. Dan final standing ataupun kedudukan terakhir Chelsea semasa musim pertama Enzo Maresca adalah di tempat yang keempat, layak secara automatik ke Champions League dan sekaligus menepati ramalan di awal musim. Dan flash forward kepada musim 2025 20, dan 2026 sehingga Januari 2026 perlawanan yang ditempuh sebanyak 19 perlawanan menang 8 kali, seri 6 kali dan kalah 5 kali. Gol yang dijaringkan adalah 32 dan gol yang dibolosi adalah 21. Statistik yang musim 2025-2026 ni menunjukkan bahawa sebenarnya Enzo Maresca ada ada asas, ada basic yang kukuh. Tapi momentum Liga terhenti ada beberapa tekanan lah atas beberapa masalah off field maksudnya di luar padang dan kita akan meneruskan uh, episod tribute to Enzo Maresca ni dengan apakah anugerah peribadi dan juga rekod Enzo Maresca jika ada okey selain daripada trofi pasukan uh, Maresca turut menerima pengiktirafan individu lah uh, iaitu Premier League Manager of the Month uh, sebanyak dua kali pada bulan September 2024 dan juga bulan November 2025. Maksudnya almost a two 2 months before. Bulan 11, bulan 12, bulan 1 dah kena pecat. Bulan 11 unbeaten dan juga menerima Premier League Manager of the Month. hujung bulan 12 kena pecat. Dan inilah uh, salah seorang Enzo Maresca juga adalah salah seorang jurulatih Chelsea yang terpantas memenangi trofi di peringkat Eropah dan juga antara jurulatih uh, era model Chelsea yang berjaya memenangi dua trofi dalam tempoh kurang daripada 18 bulan dan juga rekod yang tidak baik untuk Enzo Maresca adalah dia adalah jurulatih Chelsea yang pertama yang berpisah dengan kelab pada 1 Januari. Maksudnya masuk awal tahun terus kena pecat ataupun mungkin bukan pecatlah mungkin uh, stepping down maksudnya resign lah. Dan kita akan bercerita juga sedikit mengenai kenapa semua ini berakhir. Di manakah silapnya perpisahan ini? Dia bukan disebabkan satu faktor saja. Antara sebab utama adalah yang paling obvious adalah penurunan prestasi Liga lah pada penghujung tahun 2025. Satu kemenangan daripada tujuh perlawanan. Dan juga tekanan keputusan jangka pendek dalam EPL lah. Maksudnya kita pasukan EPL ni, pasukan Premier League ni setiasa di, akan di apa? Akan di apa? Dinilai. Akan dinilai dengan daripada segi short term. Maksudnya dalam 10 perlawanan pertama kemudiannya dalam lima perlawanan seterusnya kan. Ha, itulah dia. Dan juga ketidakseimbangan skuad dan juga isu kecederaan lah. Ha, maksudnya ada pemain key player dia iaitu um, Levi Cowell yang mengalami kecederaan serius kan. Dan juga perbezaan antara projek jangka masa panjang dan juga expectation yang segera daripada pemilik. Dengan idea Mariska sebenarnya dia memerlukan masa dan Chelsea pula daripada zaman Abramovich sendiri memang terkenal sebagai kelab yang jarang memberi masa. Tapi disebabkan aku dah buat dah dalam episod yang sebelum ni, uh, Clear Lake Era tu kan. Maksudnya kalau korang nak tahu lah sebenarnya lebih mendalam apakah masalah dia, korang boleh tengoklah episod tu. Dan juga sebenarnya aku nak bersentuh sikit lagi mengenai warisan yang ditinggalkan oleh Enzo Maresca di Chelsea. Apakah yang ditinggalkan oleh Enzo Maresca? Um, apa yang aku nampak adalah struktur permainan yang lebih lebih moden lah, yang lebih berstruktur. Ada sekarang ni player dah ada asas untuk positional play dan juga mungkin ada standard latihan dan juga disiplin uh, posisi yang lebih berbanding dengan uh, coach yang sebelum ni dan coach yang yang akan datang ni tak kisahlah sama ada Liam Rosenio ke Xavi Hernandez ke Cespa Fabregas ke Andoni Areola ke Olivier Glasner ke Siapa saja yang datang akan ada dua pilihan utama. Yang pertama adalah untuk menyambung blueprint yang dah telah, di, telah dibina oleh Enzo Maresca selama 18 bulan ini ataupun coach baru akan datang untuk reset dan ulang semula kitaran, ulang balik cycle dan aku rasa yang paling logiknya adalah uh, pilihan yang kedua lah sebab setiap individu ataupun setiap head coach tu dia ada dia punya idea sendiri. Jadi bagi aku masa saja yang akan menentukan sebenarnya apakah hala tuju seterusnya untuk pasukan kita lah pasukan Chelsea ni dan sebagai penutup bagi aku Enzo Maresca mungkin bukan jurulatih yang lama di Chelsea tapi Enzo Maresca ni adalah salah seorang jurulatih yang sangat jelas lah idea dia dia tahu sebenarnya apa yang dia nak apa yang dia nak kat pemain dia dan mungkin paling konkret lah daripada segi pencapaian dalam tempoh yang sangat singkat iaitu 18 bulan dan <coughs> Dalam modern football, kadang-kadang head coach itu betul. Cuma masa dia datang itu salah. Dan bagi aku ini adalah apa yang berlaku kepada Enzo Maresca. Legacy yang ditinggalkan oleh Enzo Maresca. Terima kasih Enzo Maresca. Grazie Mr. Maresca. Ini adalah satu episod khas tribute daripada The Blue Podcast Malaysia. So Itulah saja konten aku untuk episod kali ini iaitu tribute to Enzo Maresca. Dan aku nak ucapkan terima kasih kepada korang yang masih, yang telah pun subscribe pada channel aku. Tolonglah uh, kepada korang yang masih lagi belum subscribe, tolonglah subscribe. Aku target untuk mencecahkan subscribers kepada 3,000 dalam suku uh, suku tahun yang pertama lah. Maksudnya sampai bulan Mac tu aku nak target dalam 3,000 subscribers lah. Jadi itu saja daripada aku. Uh, this is Zonan. Uh, this is The Blue Podcast Malaysia. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.